Assalamualaikum. Alhamdulillah, sekali lagi jumpa kita dalam vlog Masak-masak saya. Okey, apa khabar semuanya? Diharap semuanya sihat-sihat. Terima kasih kepada subscriber baru yang sudi kunjung ke channel saya yang kecil-kecil ni, yang bukan chef ni. Okey, hari ni saya nak masak sambal tumis sotong. Okey, bahan-bahan yang saya perlukan, of course lah, sotong ya. Okey, sotong ikut banyak mana yang kita perlu. Seterusnya saya ada 1 biji bawang besar dan 4 ulas bawang putih. Bawang putih ada kat bawah tu. Ini saya nak blend. Okey, saya masukkan siap-siap. Saya ada bawang Holland 1 biji. Saya ada ini kekuatan sambal. Okey, kekuatan sambal tumis. Saya makan belacan. Okay, so this is belacan. Kalau pada orang yang tak makan belacan, tak nak masuk pun tak ada masalah. Ikut favorite, okay. Dan saya ada chili blender ataupun chili kering yang dah di blend. Garam, gula perasa, minyak masak untuk menumis saya sediakan di sebelah. Okay, so let's go. Saya nak blender ni dulu. Alright. Okay, mula-mula panaskan minyak. Okay, bila minyak dah panas, masukkan bahan blender kita. Bahan blender saya, bawang tadi dah mula garing, saya akan masukkan cili kering yang di blend. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, bila dah masukkan cili kering tadi, saya masukkan sekali belacan. Nak masak dia bersama dengan cili. Okey, lepas tu saya akan masak cili ni menggunakan api yang sederhana supaya dia masak. Okey, bila cili kita dah masak, dia akan macam ni tau, sis, dia pecah minyak. Saya kalau saya masak benda yang bercili macam ni, saya kita masak dia lama supaya dia masak betul. Kalau makan tak sakit perut, insyaAllah. Okey, tapi api jangan garang. Kalau tak, nanti cili kita ni akan hangus. Okey, selepas cili dah masak, saya akan masukkan sotong kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tips masak sambal sotong ni pula, kalau ikut cara saya, saya memang sengaja tak keluarkan air di dulu pada mula-mula tadi. Ada cara orang, dia akan buang air sotong dulu, sis. Lepas tu, bila dia masak sambal, dia masukkan sotong, gaul-gaul-gaul, angkat. Ada juga. Tapi saya suka masukkan macam ni, supaya air sotong tu dia akan keluar pada sambal tu. That's why sambal tu saya sengaja bagi dia kering. Supaya nanti air sotong dia akan keluar. Okay? Saya nak masukkan garam sekejap. Okay, saya masukkan garam. Serbuk perasa dan sedikit gula. Okey. Okey, biar dia masak sekejap. Lepas tu saya masukkan asam keping. Tadi masa tunjuk resepi, saya lupa nak tunjuk asam keping tu. Okey, sambal tumis sotong kita dah hampir masak. Okey, yang terakhir saya akan masukkan bawang Holland yang dipotong bulat-bulat. Cara potongan tu terpulang. Sis nak potong bujur ke, segitiga ke, bulat-bulat ke, terserah. Okey. Okey, kacau macam tu je. Lepas tu dah siap lah ni. Okey, sambal tumis sotong saya dah siap. Okey, sambal tumis sotong ni saya suka kuah sikit. Tak suka kuah banyak sangat, berlinang-linang kuahnya. Tak gemar. Okey, jadi saya masak apa yang saya suka makanlah. Okey, sambal sotong saya dah siap. Selera sangat tengok. Ha, dengan laba-laba ni, ya sis. Okey, seperti biasa sebelum penutup, sekiranya ada sebarang pertanyaan, sis boleh komen di ruangan komen di bawah. Sekiranya video saya ni bermanfaat, sis boleh tolong like, share, comment and subscribe channel baru.
Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.